رمضان bulan rahmat تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah, la hawla wa la quwwata illa billah, wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man wala. Muslimin dan muslimat sidang pendengar yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, marhaban ya syahrul Quran. Bulan Ramadan, satu bulan yang penuh dengan keberkahan, yang diturunkan padanya Al-Quran. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan telah diturunkan Al-Quran padanya, yang menjadi petunjuk kepada manusia dan menerangkan perkara yang hak dan yang batil. Muslimin dan muslimat sidang pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran adalah hidayah. Al-Quran adalah nur, cahaya yang menerangi. Al-Quran adalah Al-Furqan, yang membezakan di antara hak yang batil. Dan Al-Quran adalah Adz-Dzikr, yang memberi peringatan. Intonasinya, Al-Quran itu adalah mukjizat dari sudut yang pelbagai. Intonasinya mukjizat. Setiap kalam, ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran adalah mukjizat, yang membuktikan kewujudan Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala sifat kesempurnaan, dan membuktikan dan membenarkan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Ada orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, satu hari dia membaca beberapa potong daripada ayat Al-Quran. Satu hari dia membaca beberapa potong terjemahan daripada Al-Quran, lalu terjentik hatinya untuk ia kembali rujuk kepada penciptanya, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama kita menyingkap kembali sejarah pengislaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Ketika mana Sayyidina Umar Al-Khattab melihat lembaran Bismillahirrahmanirrahim, Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Taha, wahai Muhammad, sesungguhnya tidak kami turunkan Al-Quran itu sebagai bebanan, illa tadhkiratan liman yakhsha, melainkan peringatan kepada orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tatkala melihat lembaran tersebut, Sayyidina Umar Al-Khattab yang dulu pribadinya keras, lunak hatinya untuk menerima agama Islam. Kenapa? Karena dia tahu ayat Al-Quran yang dia tengok itu bukanlah daripada buah fikiran manusia, tapi sudah pasti ia daripada pencipta alam ini, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Sayyidina Umar seorang yang puitis, seorang yang sastrawan. Jadi dia mengetahui bahawa ayat Al-Quran ini adalah mukjizat yang bukan datangnya daripada manusia. Karena itulah Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an. Jika sekalian manusia dan jin berhimpun demi mendatangkan sesuatu sebanding dengan Al-Quran, la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Nescaya mereka tidak akan mampu untuk mendatangkan walaupun mereka saling bantu-membantu. Maka Al-Quran ini sebuah mukjizat. Al-Quran ini adalah satu kenikmatan, kebahagiaan yang diwarisi kepada umat Nabi Muhammad SAW, iaitu kita. Itu Nabi SAW bersabda, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan menjadi pendamping, akan memberikan syafaat kepada pembacanya pada hari kiamat kelak. Bacalah Al-Quran. Karena itulah ketika datangnya bulan Ramadan, Nabi SAW, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in akan menjadikan Al-Quran ini sebagai pendamping mereka, sebagai teman akrab mereka. Karena Ramadan adalah bulan Al-Quran. Karena setiap malam pada bulan Ramadan, Nabi SAW akan didatangi oleh malaikat Jibril
dan Nabi SAW akan memperdengarkan bacaannya kepada malaikat Jibril. Begitu juga para ulama salafus salih, mereka meninggalkan segala urusan mereka, bahkan meninggalkan majlis-majlis ilmu untuk memperbanyakkan, menyibukkan diri mereka dengan Al-Quran. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala ketika datangnya bulan Ramadan, khatam sehari 2 kali. Itu syair-syair Arab pernah menyebut, fatashabbahu fa ilam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Kita cuba nak ikut jejak langkah mereka ini. Fa ilam takunu mithlahum, walaupun kita tahu kita tak mampu untuk membuat seperti mereka, kita tak mampu nak khatam Al-Quran sehari 2 kali. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Tapi kita tetap juga nak ikut jejak langkah mereka. Kita cuba juga sikit-sikit nak follow jejak langkah mereka. Kita sudah dikira mendapat kejayaan. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran kerana esok di depan Allah Ta'ala di hari kiamat nanti kita dalam keadaan helpless, tak ada siapa nak tolong kita. Anak bini, keluarga yang dikasihi semuanya menjauh dan meminggir diri daripada kita. Tatkala itu Al-Quran yang kita baca di dunia ini akan menjadi pembela, akan menjadi lawyer kepada kita, yang akan membela kita di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berita baiknya, barang siapa yang membaca Al-Quran, kata Nabi SAW, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi 10 amsalihha. Barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, baginya satu kebaikan. Wal hasanatu bi 10 amsalihha. Yang dikatakan dengan satu kebaikan itu sama dengan 10 ganjaran pahala. La aqulu alif lam min harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Nabi kata, aku tak kata alif lam mim itu satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Kita baca alif lam mim, kita dapat 30 ganjaran pahala. Apatah lagi, cuba bayangkan sekiranya kita baca Al-Quran sejuzuk, 2 juzuk pada malam yang penuh dengan bonus dan bonanza, iaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Pada satu malam yang lebih baik pada 1000 bulan. Kita baca alif lam mim, kali dengan 10, kali dengan 80 tahun, ataupun kali dengan 1000 bulan. Katakan, siapa yang sanggup membaca Al-Quran dalam tempoh 80 tahun tanpa henti. Macam mana pula dengan kami, Ustaz? Tak kalau masuknya bulan Ramadan, orang berlumba-lumba untuk membaca Al-Quran, berlumba-lumba untuk bertadarus Al-Quran. Macam mana pula dengan kami yang tidak pandai membaca Al-Quran? Macam mana pula dengan kami yang tidak lancar dalam pembacaan Al-Quran? Apa motivasinya? Kata Nabi SAW, alladhi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun bih ma'a safaratil kiramil bararah. Orang siapa yang membaca Al-Quran dan dia mahir dalam pembacaan Al-Quran, dengan makharijul hurufnya, dengan fasahahnya, dengan tajwidnya, dengan taranumnya, ma'as safaratil kiramil bararah, dia akan bersama dengan para malaikat yang mulia. Walladhi yaqra'ul Quran wa huwa yata'ta'u fih. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan tergagap-gagap, wa huwa syaqqun alaih, dan baginya payah untuk dia membacakan ayat suci Al-Quran ini, walahu ajran, baginya 2 ganjaran pahala. Yang pertama, dia membaca Al-Quran, sudah pasti dia akan mendapat ganjaran pahala. Dan yang kedua, dia baca Al-Quran tak lancar, dia boleh fed up, dia boleh putus asa, dia boleh berhenti daripada bacaan Al-Quran dia, tapi tidak dia teruskan pembacaan Al-Quran dia. Dia tetap juga berusaha, dia tekun untuk baca Al-Quran walaupun dalam keadaan tergagap-gagap. Baginya satu lagi ganjaran pahala. Ini yang kata Al-Quran adalah sumber pahala yang cukup besar bagi kita. Muslimin dan muslimat sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Al-Quran juga bukan sekadar membacanya dapat pahala, tapi Al-Quran juga dapat memberikan kecerdasan pada intelektual dan emosi kita. Berdasarkan kajian-kajian yang berlaku, berdasarkan penelitian-penelitian yang berlaku menunjukkan 97% orang yang mendengar bacaan Al-Quran dapat mempengaruhi fisiologinya dan meningkatkan kecerdasan intelektual IQ dan kecerdasan emosi EQ-nya. Bahkan Al-Quran dapat meningkatkan, dapat memberikan pengaruh yang besar kepada bayi yang baru lahir, bayi yang baru berusia 2 hari. Apabila kajian dijalankan, bayi yang diperdengarkan bacaan Al-Quran
akan menunjukkan respon yang tersenyum dan menunjukkan ketenangan. Muslimin dan muslimat sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika menurut kajian mendengar muzik-muzik klasik dapat memberikan kecerdasan pada IQ dan EQ kita, bahkan Al-Quran lebih baik daripada itu. Bahkan Al-Quran jauh lebih baik daripada itu. Maka benarlah firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarlah dan diamlah, la'allakum turhamun, semoga kalian beroleh rahmat. Apatah lagi membaca Al-Quran dapat meningkatkan IQ intelektual kita, dapat meningkatkan emosi kita, serta dapat meningkatkan kecerdasan spiritual kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka bacalah Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran apabila kita bacanya, wa ta'allam, dan kita mempelajari akan ilmu Al-Quran, wa amila bih, dan kita beramal dengan apa isi kandungan Al-Quran, ulbisa bihi yaumal qiyamah tajan, akan dipakaikan satu mahkota pada hari kiamat nanti oleh Allah Subhanahu wa taala, daw'u mithlu daw'is syam, cahayanya seperti cahaya matahari. Di dunia ini cahaya matahari yang cukup menyilaukan mata kita, begitulah cahayanya mahkota yang akan dipakaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam dunia ini ambillah peluang, bahkan dalam dakapan kesucian bulan Ramadan ini, ambillah kesempatan untuk kita membaca Al-Quran, karena padanya ada kemuliaan di dunia dan adanya ganjaran di akhirat. Mudah-mudahan dengan Ramadan pada kali ini akan menatijahkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang melayakkan kita untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya menjadikan kita hamba yang rabbani. Ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan, dengan penuh pengharapan untuk mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, nescaya akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Wallahu yaqulul haqq wa huwa yahdis sabil. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan